I could tell you, but then I'd have to kill you. I'm only mucking about. Relax. As for what's in the canister, it's best you don't ask. Dua, SMG melalui loh. Aku tak yakin sekarang. Tak yakin tu. Kau tengok aku tembak ni kan, sedap kan. Dia pakai pistol, dia pakai makro tau. Oh, pistol aku guna makro. Wah, makro bro. Kau jaga tangga. Legend, legend, legend. Kau jaga tangga. Aku jaga netik. Bukan tangga eh. Bawa wire. Roger, Roger, Roger. Bawa wire. Bawa ni. Roger, satu ni. ADS. Sini, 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 Roger. Kat tangga satu. Ni mau bawa, bawa. Roger, Roger. Sini, sini. Haa, sini. Haa, sure, sure. Oh, main lobby, main lobby tu lah. Ui, 90 Windows. Siut, nasi aku tak mati tu. Main lobby eh. Dia peeking that stair, dia peeking that stair. Main lobby. Okay, 90 kan mana? Lain semua kan? Ada game kan? Takde. Dekat main lobby seorang lagi. Ya, aku tak lawan, aku tak lawan dia. Mama. Ace. Mama. Mama. Mana Mama lagi? Mama. Ah, jaga curi. Mana? Tak tahu bro. Ambil for you. Ada cam bro. Damn. Macam sini yo. Oh, hey. Hey. 私の友達ならこう言うわね。 バカでかい穴が開くぞ。 Nak buat macam mana? Kat mana man? Basement ke man? Ash. Mana? Guys, aku tengah tengok komen macam. Aku tengah tengok komen tu. Ada enemy tu depan aku tu. Aduh, besar duka tuan Roji. Stay safe lah awak. Yalah Zul. InsyaAllah Zul.
Down atas. Aku tengok tak ada. Ni ada mira dekat sini. Belah kanan kau ada. Ah!